Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, video berikut adalah tajuk chapter yang ke-6 iaitu pointer. Sebenarnya adalah petunjuk. Petunjuk iaitu menunjuk kepada satu nilai variable. Basic of pointer, basic petunjuk di sini. Every byte in a computer memory has address. Semua dalam memori, konsep memori dalam sebuah komputer mesti ada alamat, di mana data-data yang disimpan dalam sebuah memori mesti mempunyai alamat. Setiap kali kita declare variable, contoh integer a, kita declare variable jenis integer, so bermaksud dalam memori dah ada ruang untuk a ni, variable a ni. Dia dah setkan berapa amount yang allocate untuk variable ni. Jadi yang kalau lihat balik dalam nota aku yang lepas, kalau kita declare integer, bermaksud dia boleh simpan satu data saja, iaitu integer a ni satu data saja. Kalau array berbeza, array boleh simpan ada size dia. Cuma untuk integer a, dia akan simpan untuk satu ruangan memori. Contoh kita ada ruangan memori. Right. So dia adalah memori ni dia panjang lah. Dia ada contohlah di sini alamatnya 200. Ni 200. Sini 200, 204 sini 208. So ruangan memori ni contohnya ini ialah ruangan untuk disimpan A tadi. So size untuk setiap sel ni adalah 4 byte. Sebab apa? Untuk integer A, allocatekan untuk size dia adalah 4 byte. Jadi inilah alamatnya. Alamatnya 204 ni adalah address. Address kepada variable A. So kita define integer A, dia akan buat satu ruangan memori untuk kita menyimpan value di dalamnya. Contoh kita buat integer A 12, bermaksud kita letaklah satu value di dalam ruangan memori dalam komputer. Pada alamat 204 ni kita simpan nilai integer 12. Size nya 4 byte. Sebab apa 4 byte? Sebab untuk integer size nya adalah 4 byte. Dia a certain amount of storage. Dia letakkanlah certain amount dalam case integer 4 byte. Each variable associate with an address. Setiap variable yang kita define dalam, kita declare dalam C++, dia akan mempunyai memori. Cuma kita tak tahulah apa memorinya. Ini addressnya. Address ni yang ditentukan oleh komputer. Komputer akan tentukan. Yang bawah ni, a variable that hold an address of another variable is called pointer variable. So seperti yang kita sebelum ni guna integer a, dia menyimpan nilai integer. So yang ini kita create satu variable yang mana variable tersebut menyimpan nilai alamat. Menyimpan alamat yang menunjuk kepada variable, menunjuk kepada variable yang lain. Contoh kita ada integer a di sini. Integer a ni, integer a duduk di alamat 204. Jadi kita declare satu lagi variable. Variable di sini. Variable type adalah jenis int pointer. Jenis pointer di mana di dalamnya ini menyimpan address. That hold an address of another variable. Jadi saya simpan di dalam ni nilai 204. Alright. So di dalam ni saya simpan 204. Saya namakan sebagai P, variable P, pointer. So variable P ni menyimpan nilai 204, iaitu alamat kepada variable lain, iaitu sebagai contoh variable A. Dia pointer lah, macam petunjuk kepada another variable. Tujuan dia menyimpan that holds an address of another variable. Itu kita panggil pointer variable. Sebagai contoh yang ini,
kita ada integer A, ada dalam ruangan memori yang kotak blok kuning ni, ini adalah memori. So kita ada integer B, okay, kita ada character, kita ada character B, character A, G, okay, character C, simpan. Semua ni adalah jenis constant value. So, dan kita ada satu lagi pointer constant, di mana dia nyimpan nilai alamat lah. Di sini semuanya address. Setiap variable yang kita bina ni, dia ada address dia. Okay, dia ada address dia. Semua ada address dia. So kita boleh create satu pointer constant untuk point mana ruangan variable yang kita nak point kan, berdasarkan address. Okay, significance of pointer. Apa keperluan pointer ni? Okay, pointer provide direct access to the memory. Kita boleh access terus setiap variable yang kita bina, kita ciptakan, kita boleh terus access kandungan di dalamnya dengan cara access dia punya alamat. Okay, alamat kepada sel tersebut, sel memori. Pointer provide way to return more than one value to the function. Okay, so kalau kita gunakan pointer ni, kita boleh return lebih daripada satu value. Perasan tak, sebelum ni kita buat function, kalau kita return value, hanya satu value saja yang boleh diulangkan kepada pemanggil. Okay, dalam function main ada memanggil function. Okay, kemudian dalam sub model tadi, iaitu function, dia melaksanakan kerjanya, kemudian dia akan returnkan value. Okay, di situ dia hanya pulangkan satu value saja. Right? Berbanding dengan pointer, dia boleh pulangkan lebih daripada satu value dalam satu masa. Okay, reduce the storage space and complexity of the program. Okay, kita boleh reducekan storage space, maksudnya kita boleh gunakan, maksudnya kita jimat lah penggunaan memori. Instead kita gunakan declare banyak variable, kita boleh hanya buat satu variable atau kurangkan penggunaan variable, tapi kita lebih menggunakan address sahaja untuk pointkan data ke dalam variable. Kita recycle lah penggunaan storage variable yang telah dibina dengan cara access kepada alamat, direct alamat kepada storage cell memory tersebut. Okay, reduce the execution time of the program. Okay, sebab pencapaian direct access kepada memory ada lebih pantas. Provide the alternative way to access array element. Okay, untuk array element kita ada kaedah yang lain lah. Maksudnya kita gunakan pointer untuk access kandungan array. Sebelum ni kalau kita ada array, sebagai contoh A, okay, A0, contohnya ini kita cara nak access content dalam array. Kita ada satu array A, integer A, dalam ni ada 5 data dia masuk. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5. okay, ini curly bracket. So kalau saya guna A1 ni, A1 sama dengan 2, masuk di sini indeks 0, indeks 1. okay, let's say saya katakan A sama dengan 20, so di sini akan masuk 20. okay, ini cara kita akses kandungan array menggunakan elemen array. Kita panggil elemen array A indeks 1 equal to 20, dia mengubah. So kalau guna pointer, ada kaedah dia, di mana kita pun boleh akses elemen dalam array ni dengan cara akses pada alamat array. Provide alternative way lah, kaedah lain untuk akses array punya elemen. Okay, pointer allow us to perform dynamic memory allocation and deallocation. Okay, dynamic ni maksudnya kita boleh pelbagai gunakan. Kita boleh recycle penggunaan ruangan sel memori tu untuk itu allocate kan, atau kita deallocate kan untuk penggunaan oleh variable yang lain. Pointer allow us to resize the dynamic nucleic memory block. Okay, kita boleh resize jugalah size yang digunakan dalam memory block. Okay, address of object can be extract using pointers. Okay, address yang semua variable kita gunakan, kita boleh dapatkan menggunakan pointers. Okay, pointer declaration, cara nak declare. The pointer variable is an address. Value of pointer variable is an address. Okay, ni dia. Value nya adalah address. Nilai alamat. Kita tak boleh assign value kepadanya, tapi kita boleh ambil value. Kita boleh dapatkan value address tadi. Kita tak boleh tentukan lah, biar komputer tentukan alamat address pada satu variable tadi, dan kita
hanya boleh rujuk saja pada address tersebut. Okay. Dan address ni pula adalah value yang refer kepada another memory space, okay, yang dia adalah merujuk kepada variable yang lain. Okay. Kita gunakan alamat dia untuk rujuk kepada variable yang lain. Okay. The data typically stored in memory space. Okay. Datanya yang kita ambil tu ada sebenarnya simpan di dalam memory space. Therefore, when you declare pointer variable, you also specify the data type of value to be stored in the memory location pointed to by the pointer variable. Okay, kita kena juga specify data type of the value to be stored in the memory location. Okay, kita nak masukkan juga data ke dalam memory location tu, kita kena tentukan jugalah apa jenis data yang kita nak simpan. In C++, when kita declarekan pointer, okay, kita nak pastikan jenis variable yang kita define tu adalah jenis pointer. Okay, variable kita bina nanti using, so kita gunakan simbol asterisk, asterisk yang ini. Okay, simbol. Kalau dalam C++ kita gunakan ni biasanya buat operasi darab. Okay, contoh kita ada integer A, B, C, dan kita boleh buat operasi C sama dengan A darab asterisk B. Okay, ini adalah operasi matematik. Tapi untuk define variable, kita letak asterisk ni, dia bukan darab tetapi dia adalah declaration pada jenis pointer. Okay, contoh yang ni. Okay, contoh saya namakan integer pointer A. Okay, bermaksud A ni, pointer A ni adalah variable yang jenis pointer, di mana dia menyimpan nilai alamat, menyimpan alamat sebuah memori. Pulang kita nak letak apa, kita nak buat apa dengan alamat tadi, kita boleh panggil rujuk pada alamat tadi untuk kita ubah value atau baca value dalam memori tersebut. So dia, so remember yang ini, okay, dia adalah jenis, okay, pointer. Sebab dia ada simbol asterisk. Okay, in C++ kita gunakan juga ampersand. Ampersand ni, simbol ampersand ni digunakan untuk kita memanggil address of operator. Kita nak dapatkan apakah address kepada sebuah variable tersebut, kita boleh gunakan ampersand, so kita akan dapat nilai address. Okay, ini sebenarnya ada unary operator. Boleh lihat balik pada chapter yang lepas, kita ada cover mengenai bab unary, iaitu singkatan kepada C++ punya operasi. Seperti contoh kita lihat, kita ada C++, kita ada contoh A++, apa maksud A++, A minus, kita ada plus A, so ini adalah unary. So untuk ampersand A ni, kegunaan dia adalah untuk dapatkan address of operator. Okay, so dia akan memulangkan, dia akan mendapatkan keputusan dia, iaitu address pada operator. Macam seperti ini. Alright, kita lihat ni sebagai contoh kat sini, kita define satu variable bernama X, dan X ni kita masukkan 5. Okay, dalam kes ni kita tak kisah mengenai apa alamat dia. Okay, komputer akan tentukan alamat dia dalam memori, dalam RAM, RAM komputer. So ini dia sebenarnya gambaran sebagai contoh dalam ruangan memori. Kita dalam C++ kan tahu, dalam sel memori ni, ini dia variable X telah ditentukan, ruangan memori untuk X ni. Okay, so dalam ni, inilah ruangan untuk kita simpan nilai integer. Okay, integer ni dah ditandakan sebagai X, dan nilai di dalamnya kita letakkan 5, integer 5. So sebenarnya komputer tahu macam mana nak access dia. Sebenarnya komputer dah ada alamat dia. Okay, kalau contoh alamat untuk X ni adalah 1775. Ini contoh. Sebenarnya kalau kita declare lagi alamat yang lain, alamatnya random lah, ikut komputer, macam mana komputer nak tentukan. Sebagai contoh ni kita boleh gunakan contoh 1775. Ini alamat dalam memori. Alright, kemudian kita define satu lagi variable, nama dia integer P, dan ada asterisk di sini. Ini maksud integer P ni adalah jenis pointer. Okay, so kita nak macam mana nak dapatkan alamat X ni simpan dalam P. Okay, nak simpankan dalam ni, so kita hanya perlu buat P sama dengan %X. Okay,
So kalau kita menggunakan kaedah %x ni, apa yang berlaku ialah dia akan, komputer sistem akan mengambil address of x tadi. Okay, so ini sebenarnya address of x, variable x. So variable x adalah address pada variable x adalah 1775. So dia akan simpan dalam P. Okey, so dalam ruangan memori untuk variable integer P ni, pointer P ni, P pun sebenarnya adalah variable cuma dia jenis pointer. So dalam ni dia akan simpan nilai 1775. Okey, di sini pun ada juga alamat lah, mungkin ke sini 2001, 2002, 2003. Okey, dalam ni pun P pun ada juga address dia. Cuma kita tak akan rujuk yang inilah. Kita lebih rujuk kepada variable yang ini dan juga apa yang disimpan dalam variable P pointer tu sendiri. Okey, beza kalau X ni kita dapat simpan nilai integer, P ni dia simpan nilai alamat. Ini adalah address value. Kalau di sini saya buat integer y dan komputer pula assign y di sini, kebetulan y di sini, so y adalah 1776. Okey, dan saya nak simpan, saya nak create satu variable jenis pointer untuk menyimpan alamat alamat y ni. Okey, saya boleh define sebagai integer pointer z. Okey, dan saya assignkan terus nilai apakah nilai z ni, iaitu saya nak simpan alamat kepada y, letak simbol ampersand ni dan letak y. Okey, so di sini kalau kita lihat y 176. Jadi kebetulan pula untuk z, untuk variable z ni dia simpan di sini. So di dalam ni dia akan simpan 1776. Okey, dia simpan ni address of variable yang kita rujuk lah, variable yang kita rujuk. Okey, assign the address of x to p ni so that is x and the value of p refer to the same memory location. Okey, maksudnya x pada location ini locationnya, dan p pun sebenarnya rujuk pada location yang sama. Sebab dalam P dia ada address 1775. 175 ni adalah mapping location kepada variable x punya lokasi, merujuk pada same memory location. Itu yang dimaksudkan dengan same memory location. Okay, differencing operator. Okay, bila kita guna simbol asteristik ni, okay, sebenarnya dia dikatakan sebagai dereferencing operator. Kita sebagai referencing kepada variable. Sebenarnya dengan cara kata lain, secara tidak langsung, indirection operator. Okay, maksudnya kita tak direct kepada lokasi integer x tadi, tetapi kita gunakan indirect. Maksud kita refer pada alamat, dan alamat tadi kita dapat, kita gunakan untuk masukkan value ke dalam cell memory x tadi. So itu dikatakan indirect, tak secara terus, melalui orang tengah lah. Orang tengahnya apa? Pointer, yang mana pointer menyimpan alamat. So dia tak secara terus. Okay, itu yang dikatakan sebagai pointer points. Alright, sebagai contoh ni, dan ni dah dibuat tadi. X adalah 25. Okay, integer p define as p as pointer. Okay, define satu variable bernama p dan jenisnya adalah pointer. Okay, p pointer. Dan p sama dengan ampersand x, bermaksud p integer ni, integer p pointer ni, dia akan menyimpan nilai alamat of x ke dalam p. P ni simpan alamat x. So kalau kita see out pointer p ni, bermaksud dia akan paparkan nilai 25, iaitu nilai yang berada dalam address yang disimpan dalam p. Okay, so sebenarnya indirect, maksud dia refer kepada address x ni lah, simpan pada alamat x ni. So dia akan print nilai 25. Print the value stored in the memory space pointed to by p. Okay, p ni point kepada mana? P ni pointed to variable of x. So kalau kita print star p ni, asterisk p, kita akan dapat 25. Okay, actually value of x. Tapi kalau kita buang asterisk ni, apa yang akan berlaku?
Okay, kita tak akan dapat 25, kita akan dapat address of X. Jadi kalau kita gunakan contoh yang sebelumnya, address of X 1775, so nanti di sini kita akan dapat 1775 output untuk P. Okay. Jadi untuk keluarkan value X tadi, kita letak address lah. Ini kebalik yang kita define sebagai pointer P, right? Okay, di sini contoh, ini sambungan tadi. Okay, ini dia value yang disimpan dalam variable X, ada value 25. Address X ni adalah 1775 dan kita percent X ni, iaitu alamat X simpan dalam P, pointer P. Okay, kita simpan P saja, P sama dengan percent X. Kita assignkan alamat X ni simpan dalam P lah. Maksud P akan point pada value X tadi. So value P adalah 175. Okay. Cout P ni maksud kita pointkan, kita print out lah apa yang pointer P ni rujuk pada alamat. So dalam case ni dia rujuk pada alamat 175. So dia akan print out value yang X. So keluarlah di sini cout, dia akan dapat 25. So ni gambaran dia. Okay. Pointer P ni point kepada address. Tapi kalau P saja kita print, kita akan dapat 1775. Kalau kita buat cout P saja, kita akan dapat 1775 sebab ini P sebab P ni nilai dia sendiri adalah 1775, iaitu nilai address X ni. Tapi kalau kita cout pointer P ni, sebenarnya kita print out dia punya content of yang dirujuk pada alamat 1775, iaitu waktu ni adalah 25. So inilah value of X. Okay, example lain ni, kita define integer P, integer number. Ini segment P a pointer variable. Alright, jenisnya adalah integer and num is variable of type integer. Okay, num ni jenis variable dan jenis integer. Okay, let's assume that memory location is 1200, allocate for P. Okay, P pun actually dalam memory dia ada address dia. Okay, ini address untuk P, jenis pointer. Ini address num. Okay, address untuk num 1800. Kemudian kita masukkan num 78. Okay, num equal 78. Right. So dalam address 1800 dah ada 78 lah, dah dimasukkan. Kemudian kita buat point P and num, bermaksud dalam P ni, ini nilai di dalam ni akan jadi inilah instruction ni, statement ni akan menyebabkan pointer P menyimpan nilai alamat kepada num, iaitu 1800 yang ni, 1800. Kemudian kita buat pointer P equal 24. So bermaksud apa yang pointer P point tu, nilai dalamnya kita akan masukkan nilai 24. So bermaksud nanti 6 ni akan berubah daripada 78 jadi 24. Maksud kita ubah nilai dalam ni. So setelah instruction ni dilaksanakan, nilai yang 78 ni akan bertukar menjadi 24. Okay, ubah sebab P ni menunjuk kepada lokasi 6. Sebab kita dah ambil, sebab kita dah setkan 1800 di dalamnya. So ini rujuk kepada ni lah, address of variable 6. Pointer P ni maksud kita ubah nilainya. So instead kita boleh gunakan teknik 6 sama dengan 24, kita boleh guna pointer P sama dengan 24. So maksud 6 ni akan berubah jadi 24. Ni kaedah kaedah guna kaedah pointer, kita mengubah nilai variable yang lain secara indirect. Okay, secara indirect, tak secara terus. Kalau saya terus macam mana? Terus kita guna 6 sama dengan 24, terus berubah. Kalau kita buat 6 sama dengan 10, so di sini akan jadi address 1800 ni akan jadi 10 direct. Ni secara direct. Tapi kalau menggunakan indirect, kita guna pointer lah, pointer P. Sebab kita dah tahu alamat yang disimpan dalam address P ni adalah 1800, iaitu alamat kepada variable 6. So kita just P sama dengan 5 on the spot. Dalam variable ni akan bertukar jadi, dalam 6 ni akan bertukar jadi 5. Okay, ni example
lihat pada example, kita define satu variable pointer, tak isinya p P ni sebenarnya lebih pada p pointer tapi kita boleh juga namakan a, jenis asterisk a, asterisk b. Kita tahu itu adalah jenis pointer Okey, ni variable pointer p, x sama dengan 37, assign satu variable 7. So kalau kita see out x di sini, should be kita akan dapat x adalah x sama dengan x sini akan keluar x sama dengan 37. Dia akan see out. Kemudian kita buat p assign out percent x. So kita dapatlah dalam ruangan memori ada x ni. Okey, ni x, dalam ni 37, dia ada alamat kat sini. Ni alamat kita tak tahulah, komputer yang tahu komputer akan masukkan dalam ni ke dalam p, yang bermaksud p merujuk kepada x dia pointkan kepada x. So pointer p58, apa yang berlaku di sini, konten x ni akan bertukar menjadi 58. Dia akan ubah nilai variable of x daripada 37 bertukar 58. Sebab p dah tahu alamat untuk x ni sebab kita dah simpan nilai alamat x ke dalam p. So pointer p ni terus ubah value ke x tadi dengan cara panggil pointer p 58. So ini apa yang keluar, kita lihat outputnya sebab kita tak tahu apa alamat memori yang diassign oleh komputer. Okey, ini contoh hasilnya. Ni address yang x tadi disimpan oleh p. Okey, value of p, address of p, ini address of p, ni value of p. Sekejap di sini. Di sini address of p and p tu sendiri. Okey, ampersand p. Okey, bermaksud kalau di sini address of p ni, ini bukan alamat x sebab ini alamat, kita ada memori tadi, kita ada variable x, kita ada juga variable p. So p ni alamat dia yang ni. Okey, 003 EFB10. X alamat dia adalah address of x inilah. Ni. Sebab P ni menyimpan alamat X. So inilah dia alamat X yang sebenar 003 EFB04. So dia kata address of P yang ini keluar, value of P adalah ni dalam P ni, value dalam ni adalah X tadi nilainya 37 nilai asalnya. Dalam ni pula P simpan nilai 003 EFB04. Mana datang nilai ni? Ni setelah membuat arahan ini. P sama dengan ampersand X. So nilai P menyimpan alamat X. Value of memory location pointed by P actually adalah 58. Yang ni dah ditukar lah. Ni setelah pelaksanaan yang ini. Value of memory location pointed to pointer P adalah pointer P pointer P ni 58 tadi lah. Sebenarnya X ni dah bertukar jadi 58. So pointer P ni sebenarnya merujuk kepada variable X. So keluarlah 58. Address of X, ini adalah ampersand X, keluarlah tadi. Value of X adalah 58. Ini adalah yang terakhir. Asalnya X ni adalah 37. Dia jadi 58. Ni keluaran yang pertama tadi X, dan ni adalah 58. Ini instruction ni, output yang ini adalah yang inilah. Pointer P sama dengan pointer P. Pointer P sama dengan pointer P. Apa yang ditunjukkan oleh pointer P waktu ni adalah 37 lah. Ni keluar 37. Dan X waktu ni pun 37. Betul. Ni 37. Kemudian bawah ni pula, di sini pointer P ni dah ubah nilai X dengan nilai 58. So pointer P ni merujuk pada nilai X tadi. So dia jadi 58. Di sini 58. Dan value X pun jadi 58 sebab ditukar oleh statement yang ini. Dia menukar nilai X. So yang ini alamat P lah. Guna ampersand P tu sendiri, kita dapat alamat P yang ni. Value of address of P. This one address of P. Address of P adalah yang ni lah. Pointer P tu sendiri, apa alamat dia. Value of P. Value of P tu dalam dia, dalam kotak ni, value nya adalah
alamat kepada X. Ini simpan dalam P. Okay. Value of memory location pointed to by P pointer P adalah 58. Okay. Daripada X dah berubah. Address of X ini dia. Okay. Value of X pun dah berubah, dah jadi 58. Right. Okay lah, ni gambaran dia. Nanti saya terangkan tadi. Ikut statement lah. X7 nilainya. Okay, after that P assignkan alamat, ambil nilai X, alamat X simpan dalam P. So P dah ada alamat X So ni alamat, alamat X dah duduk dalam pointer P. Dan statement ni P sama dengan 58, pointer P sama dengan 58, ubah terus kandungan X kepada nilai 58. Sebab apa? Pointer P menunjuk pada alamat X dalam ni. Kalau dalam ni tak ada value, kita buat. Kalau ni kita tak buat, ni masih kekal 37. Sebab dia tak tahu nak simpan kat mana. Sebab kita tak assign apa nilai address P yang kita nilai X yang nilai variable yang kita sepatutnya simpan dalam P ni. Ni exercise kita lihat X2, Y5 dan ada satu pointer jenis variable Z jenis pointer. Okay, kita buat sini X, cout X sama dengan X, of course ini akan keluar 2 sebab X masih ni sini 2. Kemudian Z menyimpan alamat X. Okay, so Z dah pointkan kepada X. Kemudian pointer Z sebab Z dah sekarang dah menunjuk pada X. Pointer Z sama dengan Y. Y ni adalah 5. Jadi apa yang berlaku di sini, ini 5. Seolah-olah Y ni Y 5. So seolah-olah kita buat pointer Z sama dengan 5. So apa yang berlaku, kita cout X kat sini dah jadi 5. Maksudnya kita ambil nilai Y simpan dalam X. Kalau tak guna pointer, kita boleh buat macam mana? Kita boleh buat X sama dengan Y. Apa yang berlaku, X akan berubah jadi 5. Tapi ni kita guna teknik pointer lah. Kita guna teknik pointer mengubah nilai X dan menggunakan pointer. Pointer Z equal to Y. Y ketika ini adalah 5. So X akan menjadi 2. Sebab apa boleh jadi 2? Sebab pointer Z merujuk kepada alamat X dan mengubah nilainya. Yang ni lagi kita ada integer A, integer B, integer C, D dan ni jenis pointer. Kedua-dua jenis pointer. Kemudian terlihat C akan ambil alamat A, D ambil simpan alamat B. C simpan alamat A, D simpan alamat B. So bermaksud C dan D ni dah merujuk kepada pointer kepada A, D merupakan pointer pada B. Right. So A sama dengan A, bermaksud ini akan keluar 5. Address of A sama dengan C. Address A ni kita perinci sajalah, perinci saja. Kita boleh buat address of A ni sama dengan C, ataupun kita boleh buat ampersand A pun boleh juga. Sebab kita ambil yang ni C, ataupun boleh guna ampersand A. So ni sebenarnya address A lah sebenarnya. Content of C actually adalah address dia lah. Content of C address is pointer C. Pointer C ni dia rujuk kepada apa yang dipointkan lah, iaitu sini pointer C. Sebenarnya pointer C rujuk pada variable A. So kat sini akan keluar 5. Sini adalah address, address yang generate oleh komputer. B equal to B. Cout B, waktu ni adalah 10, keluarkan B 10. Kemudian address B iaitu D. Ini D, address B. Jangan keluarkan alamat lah. Boleh juga kita tukar. Kalau tak nak guna D, kita boleh gunakan ampersand B. Pun boleh juga untuk keluarkan address B. Kemudian content of D address is D. Iaitu D ni refer pada B. So ini akan keluar 10. Right. Ni address lah. Address of A, ini addressnya. Address A. Content is 5. Ini B equal B, 10. Address of B,
ataupun guna %b atau panggil d saja, sebab sini d simpan alamat b. So ini alamat yang keluar. Content of d, ni d ni maksudnya address. D ni refer pada address b is pointer d, iaitu 10. Okay, so dia harap you all boleh pandai bezakan penggunaan antara C, yang ini contoh C, dan pointer C. Boleh bezakan waktu bila nak guna ni, waktu bila nak guna ni. Alright, so biasa kita akan lebih pada penggunaan ni lah. Right, sebab kita declare pun pointer C. Right, inilah berbeza antara yang ada simbol asterisk dengan tiada simbol asterisk. Alright, tiada simbol bermaksud kita keluarkan alamat nilai data yang disimpan dalam sel tu sendiri, iaitu value alamat. Tapi kalau kita letak pointer, dia merujuk kepada value yang dirujuk oleh alamat yang disimpan oleh pointer C ni. Store the value of C. Okay, ini untuk array. Array dia berbeza sikit dengan standard yang integer variable biasa. Dia ada lain sikit sebab selama ni kita dah gunakan array. So kalau kita lihat array pun seolah-olah berfungsi seperti pointer, di mana kita ada elemen yang kita refer kepada setiap elemen array tu. Kita guna sebagai contoh, kita lihat di sini. Alright, bayangkan kita ada integer A5. Maksud kita ada integer A jenis array. Ini adalah array. Okay, namanya adalah A, type semua kandungan elemen dalam array ini adalah integer. So kita akan refer pada setiap alamat elemen dalam array itu, kita akan refer macam inilah. A0, okay, A1, A2, A3 dan seterusnya lah. Seperti yang kita ketahui, untuk integer ni actually size dia adalah 4 byte. Jadi untuk array ni, yang array A ni sebenarnya ada size dia ada berapa? Ada 5. Okay, size adalah 5. Jadi untuk keseluruhan size array integer A ni adalah 5 kali dengan 4 byte. So kita akan dapat 20 byte. Okay, jadi array integer A5 ni, size 5 ni akan diletakkan dalam satu ruangan memori dengan kapasiti yang di-reservekan untuk integer A ni adalah 20 byte. Okay, kalau kita beza dengan kita buat integer Z contohnya, ini dalam allocation dalam memori hanya disediakan hanya 4 byte saja. So kalau kita lihat dari segi pandangan dalam ruangan memori, okay, saya lukiskan sini lah. So ni adalah ruangan memori 1, 2, 3, 4, 5. So ini adalah dia ruangan untuk A0, indeks A0, A1, A2, A3, A4. Dan ruangan address untuk setiap memori sel memori ni, contoh saya setkanlah sebagai 200. Okay, disebabkan saiz setiap sel ni adalah 4 byte, jadi alamat seterusnya ni adalah 04, 208, 212, 216. Okay, kita lihat dari pemandangan ruangan memori secara mendata. Okay, jadi sebagai contoh, kalau kita lihat, ni saya extendkan lagi lah. Okay, kalau saya buat perbandingan lah antara array dan juga normal pointer yang kita gunakan direct address point pada satu variable. Let's say kita ada integer x, sama dengan 5. Jadi kita buatlah satu di sini. Inilah dia x. Bayangkan di sini addressnya adalah 300. 300. So x nilainya adalah 5. Kemudian kalau kita buat
satu variable jenis pointer integer p. Okey, kemudian kita assignkan p ni sama dengan ampersand x. Okey, jadi kalau kita cout nilai p, okey, apa yang kita akan dapat sebenarnya, okey, nilai yang dikeluar outputnya adalah 300. Kita keluarkan apa yang alamat untuk x ni, ini yang seperti yang kita bincang sebelum ni lah. Okey, kemudian kalau kita cout the reference ataupun indirect pointer tadi, iaitu pointer p. So ini apa keluarannya? So ini akan keluar nilai 5. Alright, 5. So kalau kita buat contohnya, okey, saya tulis di bawah ni lah, yang sini. Kalau kita buat address p ni, okey, nilai pointer ni, contohnya di sini ni p ni, saya buat p sama dengan p tambah 1. Okey, ini sebenarnya kalau kita cout p, okey, cout p, so ni keluarannya adalah 304. Okay, sebab apa 304? Kerana address dia tambah 1 byte lagi lah. Address ni tambah lagi 4 byte for the next address. So disebabkan sini semua untuk integer bagi contoh, so address akan bertambah 304. Okay, so kemudian kita buat cout pointer p, okay, di reference p ni. So apa yang berlaku adalah nilainya di sinilah, cuma sekarang kita tak tahu apa nilai yang di dalam memori ini. Okey, kita tak tahu, mungkin something random value keluar ataupun tak keluar apa-apa. Ini gambaran dia. Jadi untuk refer pada array ini, sepadam dulu. Bagi contoh, array value dalam array ni saya tambahkan nilai dia 2, 4, 5, 8, 1. Okey, kalau lihat untuk kita refer integer a 5 ni, okey, kemudian kita create integer di reference integer pointer p, kemudian kita buat p sama dengan address percent a 0. Alright, so inilah a 0 ni di sini. So kalau kita cout p ni, sebenarnya kita akan dapat 200. Alright, sebab apa? Nilai address untuk a null ni, indeks pertama, okay, nilainya adalah 200. Address dia 200. Jadi kalau kita seterusnya, kalau kita cout pointer p, so this one kita akan dapat nilai di dalamnya lah, iaitu 2. Okay, cout pointer p, so this one akan keluar nilai array dalam ni 2. Okay, so yang ini kita akan dapat 2. Okay, so macam mana kita nak keluarkan value 4 ni, pointer ni? So apa perlu kita buat? Sama ada kita boleh buat cout, okay, pointer dan kurungan p plus 1. So address dia tambah 1 lah. So ni sebenarnya dia akan keluarkan value, so ini output dia akan keluar 4. Ataupun cara lain kita boleh buat p sama dengan p plus 1. Okay, p plus 1. Jadi kalau kita buat cout p saja, okay, p, so ini akan keluar 204. Maksud the next address. Daripada sini dia akan pergi pada next address 204. Tapi kalau kita buat cout
pointer P. So yang ini akan keluar 4. Okey, iaitu nilai yang inilah, nilai 4 ni. Okey. So ni sama juga seperti yang kita buat untuk integer whatever kan. Tapi ada satu kaedah lagi sebenarnya, untuk kita ambil nilai alamat mula sebuah array ni, contoh yang 200 ni. So bagaimana kita boleh buat macam ni biasa kita nak dapatkan address dia, kita kena letak ampersand tapi untuk array kita tak perlu, kita just letakkan je seperti ini. Cukup sekadar P sama dengan A. Okay. Kalau kita buat cout P, kita akan dapat 200. Alright, kita akan dapat 200. So sebenarnya kita dah ambil direct terus address di dalam A ni, index array A ni. Jadi samalah kalau kita lihat contoh soalan ni, exercise ini, kita nampak di sini address X sama dengan X. Okey. Kita tak perlu buat address X sama dengan ampersand X kosong. Maksudnya kita nak alamat yang mula-mula sekali yang di sini. Okey, apa dia punya address. Okey. So tak perlu, kita just tak boleh buat kaedah ni pun boleh, ataupun just address X sama dengan X sahaja. So kita akan dapat alamat yang mula-mula untuk array ni. Jadi kalau kita lihat kat sini apa yang dia buat dalam exercise ni. Okey, kita tengok dia punya result dia ni. Sebenarnya kita lihat di sini cout address of, ini looping looping X mula pada 0 dengan X kurang pada 5. So kat sini dia akan berlaku 0, nilai X akan 0, 1, 2, 3, 4. So address of X, address of X, X kosong lah, kat sini akan keluar address of, inilah 0 sebab mula pada 0, is ampersand address X. So dia akan keluar okay, address X. Kemudian value of X adalah X, kemudian pointer di reference address X ini dia akan keluar 0. Sebab apa? Nilai awalnya adalah sini adalah 0. Guna pasal di sini address X plus plus, macam kita buat tadi yang di sini. Okay. P sama dengan P tambah 1 untuk dia refer kepada the next address. Okay, di sini X plus plus, so pointer pointer address ni dia dah point, nilai alamatnya dah point kepada value ni lah, dah refer pada value ni. Jadi untuk looping yang berikutnya, address of X is percent address X. Okay, dia address itu tak sama lah. Okay, dia dah tetap yang sama, tapi value dia dah pointkan kepada address X. Pointer kat sini dia akan keluar nilai yang satu ni sebab dia dah point pada nilai address. So ni pun sama, plus plus lagi. Okay, dia akan increment, printer akan increment. So dia akan tetap, dia akan print untuk the next value. So kita akan dapat semualah 1, 2, 3, 4. So dia lah simple bin name the array always point the first element of an array. Name of the array always point the first element of array. Address of the element of array is ampersand x0, ampersand x0, ataupun kita boleh buat address x pun boleh, tetap dapat address permulaan dia. Also x represent the address of the pointer where is pointing, hence x0 is equivalent to x. Okay, so kita boleh gunakanlah sama ada ini ataupun ini, sama starting address of array masih rujuk pada address yang sama. So value inside the address of x and address x are equal. Untuk x0 lah masih lagi sama. Okay, and ampersand x0 dengan nilai x0. Okay, value in x0 dalam ampersand x0 is x0, and value in address x is pointer x. Okay, x0 is equivalent to pointer x. Okay, sebenarnya perasan array sebenarnya dah macam pointer jugalah. Kita dah refer kepada setiap elemen di dalam array ni, kita menggunakan ini. Ni sebenarnya pun dah macam pointer.
Okay, dia rujuk kepada setiap elemen yang di dalam array. Okay, cuma kat sini kita nampak nilai indeksnya berbeza-beza. Cuma kalau untuk bermain dengan pointer, so kita kena increasekan increment dia punya address supaya dia boleh tunjuk pada the next value, the next value of element dalam array. So harap clear lah. Ini penggunaan array. So point utama je nak untuk dapatkan address of starting address of array. Okay, kita hanya perlu buat assign kat %x kosong atau point equalkan dengan nama array itu sendiri. So kita akan dapat starting address untuk array tersebut. Okay, ini pointer operation lagi contoh. Ini contoh yang sebelumnya kena buat x 5 y 10 dan kita ada address x, address y. Kita ambil address x %x, so kita dapat address untuk x. Okay, disimpan dalam pointer address x. Kemudian x tambah y. Okay, ni cout x tambah y sama dengan x tambah y. Ini direct value integer variable, direct value variable iaitu 5 tambah dengan 10. So di sini kita akan dapat 15. So kita lihat berikutnya macam mana kita buat operasi pointer menggunakan pointer. Melakukan operasi matematik tapi menggunakan kaedah pointer iaitu petunjuk kepada pun boleh ubah x dan pun boleh ubah y. Di sini x tambah y juga. Di sini ada pointer address x iaitu dipointkan kepada value x tadi. Masih lagi value nya adalah 5 tambahkan dengan address y ni, pointer address y ni merujuk kepada nilai y iaitu 10. So di sini adalah 10. So saya tambah pukul 15. Okay, samalah. Okay, saya rasa itu saja penerangan untuk pointer. Okay, diharap saya ringkasannya. Okay, kaedah untuk mendapatkan alamat. Okay, saya rumusannya untuk kita dapatkan alamat sebuah variable yang kita declare itu dengan menggunakan ampersand iaitu unary code. Contoh integer a. Okay, kemudian kita define satu lagi integer jenis pointer. Untuk dapatkan untuk pointer ni menyimpan alamat a ni, kita just buat p sama dengan ampersand a. Okay, so p, pointer p dah menyimpan alamat a. Right, so untuk kita mengubah nilai a menggunakan pointer secara indirect tadi, so kita boleh terus buat pointer p sama dengan 5. Okay, so apa yang berlaku di sini kalau kita cout a, so sebenarnya dia akan keluar 5. Right, sebab pointer p ni sebenarnya merujuk kepada alamat variable integer a. Jadi kita masukkan dalam pointer p ni 5, sebenarnya dia mengubah kandungan variable a. Okey, tapi kalau kita cout, okey, cout a dapat 5. Kalau cout pointer p, kita dapat 5 juga sebab merujuk kepada integer a. Pointer p ni merujuk pada variable a. Kalau kita cout p saja, yang ni dia akan keluar alamat. Alamat mungkin seperti inilah 0ff231440 contoh. Ini alamat yang komputer assign untuk variable a tadi. Duduk kat mana dalam ruangan memori. So boleh kena banyak exercise untuk kita dapat lihat penggunaan dia lebih detail, lebih advance dalam C++ ni. Okay, itu saja saya ucapkan. Okay, itu saja mengenai pointer. Okay, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.